Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda waja'alaz zulumati wan nur. Tsummal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Walladzi khalaqakum min tinin tsumma qada ajala wa ajalum musamman 'indahu tsumma antum tamtarun. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa sadid qawli wahdi qalbi bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارزقنا علما نافعا وفهما مستقيما وهداية للصواب وقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى إني آمنت بربكم فاسمعون Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Pertama kali saya ucap terima kasih kepada pengurusi majlis yang sudi menjemputkan saya untuk beri sepatah dua nasihat agama. Dan tak lupa lagi kepada Tok Ime, Tok Khatib dan Tok Bila dan kamakan sejik sumo, terus lagi kepada ketua-ketua kampung, Tok Nebe, dan Pucuai dia dan sumo dan hak ambil khijau pada hari ini. Dan tak lupa lagi kepada ayah dan ibu dan adik-adik tarika sumo yang ambil bahagia bersama pada malam ni. Nah, kalau tidak dengan kita berpakat sumo ni, nascaya tak jadilah majlis kita sebegini hebatnya kita tengok dah. Alhamdulillah, kita mengadakan Asyura pada tahun ni sebagai tahun kali kedua, sebagai nak satu padu dalam kampung kita. Ini adalah satu nikmat yang Allah Ta'ala beri kepada kita, nak tunjuk kata kampung kita tu masih bercampur tangan lagi. Inilah banyak-banyak kita syukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala beri satu nikmat kepada kita. We pemimpin-pemimpin kampung kita berasa nak mengada dan majlis-majlis lagu ni. Berasa nak mengada majlis-majlis yang membawa kepada kita tu jadi rapat lagi hubungi kita. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam semasa hijrah pergi kepada Madinatul Munawwarah, Nabi kita usaha di atas bersatu padu di antara sahabat, di antara puak muhajirin dan puak ansar, di antara puak kabilah Aus dan Khazraj. Jadi mula-mula sekali Nabi buat al-mu'akhah, ya panggil, buat wiyadi persaudaraan. Supaya apa? Supaya nak jadi satu hati di antara sahabat.
apabila jadi satu hati, ia akan timbul satu hijau. Nah, inilah pengajaran yang kita boleh ambil daripada hijrah Nabi daripada kota Mekah kepada kota Madinah, yang ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatukan hati di antara para-para sahabat. Tapi nak menyatukan hati di antara para-para sahabat, mula-mulanya Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tanya imej dulu dalam hati-hati sahabat masa duduk di Mekah. Duduk di Mekah kalau kita kira kasar-kasarnya 13 tahun. Mula daripada Nabi bakit jadi rasul sampai kepada Nabi kita umur 53. Kalau kita kira secara detail, mula daripada Nabi timo wahyu dah pada bulan Ramadan 17 Ramadan sampai kepada Nabi hijrah pada 1 Rabiul Awal, lebih kurangnya 12 tahun 5 bulan 13 hari. Amula situ. Mula daripada Nabi timo wahyu duduk di Gua Hira. Jadi tiap-tiap bulan tu kita kecek sikit campur dengan hijrah Nabi. Munasabah kita buat ni hijrah Nabi dan Asyura. Dan lepas tu sakup paut juga dengan tarikah kita. InsyaAllah Ta'ala kita nak ambil sikit-sikit perkara wi capur belakang seperti mana kita buat bersura. Kita buh, kita capur, kita gaul, kita haru, wi jadi sedak. Ha, kita nak wi ada belakang sikit-sikit perkara. Kerana masa dia mau beri tu, dah sejak lebih-lebih tu, kalau nak kecek wi jadi halusi atau tak ada. Jadi Nabi SAW masa duduk di Mekah, belum daripada nak hijrah pergi kepada Madinah, masa belum daripada diakadkan jadi rasul, ia duduk di dalam masyarakat yang jahiliah. Masyarakat yang haru-haru. Masyarakat yang orang Tino tak ada ego. Sabik orang Tino ni kena banyak-banyak selawat ke atas Nabi. Banyak-banyak terima kasih kepada Tuhan. Yang mana Allah Ta'ala atakan Nabi kita. Karena masa tu orang Tino apabila puak-puak jahiliah tu dia tengok orang Tino lalu, orang Tino puak besar, dia judi buat dia. Tino ke yate? Mu kata Tino, ku kata yate. Ha, mu kata Tino, ku kata yate. Gini, pakak-pakak tok-tok-tok duit mek orang Tino belah puak. Gitu mu, tak ada go di sisi puak dia masa jahiliah. Apabila Allah Ta'ala atakan Rasul, Rasul akad orang Tino ni jadi raja. Sehingga orang ajnabi nak tengok tak boleh, nak sukta tak boleh orang Tino. Sebab apa? Sebab Islam akad tarah orang Tino tu tinggi. Kalau nak ambil jadi isteri, kena ada belanja. Kalau tak ada belanja tak boleh. Walau khataman min hadidin, Nabi kata, walaupun cicing daripada besi, kena ada juga pertukaran. Kalau kita nak ambil orang Tino tu ialah Islam akad tarah orang Tino. Jadi masa tu oleh kerana Nabi duduk di Mekah tu dan masa yang haru-haru, dikeliling Kaabah tu penuh dengan bergalau. Jadi orang panggil Allah Ta'ala tanif, orang panggil fitrah semula jadi bagi Nabi ni hati yang suci. Tak boleh nak tengok lagu tu. Sebab itulah tiap-tiap bulan kata riwayat Nabi gi nak tapo di Gua Hira. Nak tapo tiap-tiap bulan. Setengah riwayat kata belum daripada nak turun wahyu tu ni bulan. Yo gi tapo di Gua Hira. Jauh mana Gua Hira dengan Mekah? Kalau dia mau besok gi umrah gi Mekah, kalau besok naik boleh tahu kata jauh 4 kilo. Tinggi 900 mil lebih. Kalau kita berjalan daripada kaki bukit naik kepada atas tu sejel lebih. Anak ambo gi mau jalan lah naik atas tu, tapi kena gi tu waktu malam. Nah, kalau kita nak masuk Pak Nabi duk tapa tu kena gi waktu malam, wis apa sana tu subuh. Ha, kalau tak gi dia tu tak payah nak masuk. Kerana banyak puak-puak India, puak-puak Pakistan duk sumak masuk. Nabi duk situ. Nah, sehingga
Sapalah pada bulan Ramadan ketika Nabi umur 40. Nah, lebih kurang. Nabi umur 40 ni boleh 5 hari atau kecek kasar-kasar 41 tahun. Maka turunlah wahyu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jibril mari. Dah. Jibril alaihi salam mari jumpa dengan Rasulullah. Apabila berjumpa dengan Rasulullah, pergi Rasulullah. Pergi Nabi, suruh Nabi baca Iqra. Nabi kata, aku tak pandai baca ma'an Nabi qari'in. Aku tak pandai baca, moga aku ni tak ngaji. Nabi tak ngaji. Nabi ummi. Tapi ummi Nabi ni tinggi darajat. Kita tak ngaji, tak ada ego. Tak kira hak akhirat ke hak dunia, tak ada ego, tak ngaji. Tak tipu sekarang. We geti sekarang mana-mana tak apa dah. Dia tak tipu sekarang, tak ada go. Ha, tu dia. Kerana Imam Syafi'i kata diri man arada ad-dunya fa'alaihi bil ilmi. Siapa-siapa nak ke dunia kena ada ilmu. Wa man arada al-akhirata, siapa-siapa nak akhirat, ka lebih-lebih lagi fa'alaihi bil ilmi. Wa man arada huma, siapa-siapa nak dua perkara, fa'alaihi bil ilmi. Maka dia kena ada ilmu. Kita kecek mudah-mudah. Nak buat nasi kabu, ya kena tahu. Budu nak pasung segar cara mana, nak uya ditubik sedak tu, ya kena tahu nasi kabu. Nak rebus telur, ya kena tahu. Nak pakai api berapa, nak beri telur sedak, masak sikit-sikit, masak banyak. Jadi semua benda tu, ya nak kepada tahu. Tahu-tahu tu, ya panggil ilmu. Lebih-lebih lagi, akhirat ni, tak ada jalan dah. Kalau kita tak ngaji, ya tak ada jalan. Ibadat kita nak kena. Ibadat kita, kita boleh buat. Nah, tapi nak we kena hak Tuhan nak, hak Nabi nak tu. Kena gi ukur dengan syariah. Gi ukur dengan huraiyat ulama. Hak ada dalam kitab-kitab yang pahal daripada hadis pada Quran. Jadi Nabi kata, aku tak pandai baca. Malaikat Jibril gi dakak. Dakak sampaikan Nabi nak nyawa tak boleh lepas. Nabi kata, aku tak pandai baca 3 kali. Sebab tu kita mengaji. Kali tamu tak payah. Gi kali 2. Gi kali 3. InsyaAllah Allah tak lawi. 3 kali lepas pada tu, lalu Jibril baca wi kepada Nabi, ikra' bismi rabbikal ladhi khalaq, sapa 5 ayat. Maka Nabi SAW pun kelip. Dengan keadaan berkejut. Mari jumpa dengan Nabi. Tak tahu lagi. Malaikat ke siapa tak tahu. Kelip jumpa-jumpa dengan adik Siti Khadijah dia. Zammiluni, zammiluni ketagi. Nabi SAW bekeju. Jibril pergi berjumpa dengan dia. Kelip rumah. Nah, dengan ketag legah. Jumpa dengan Siti Khadijah, selimutku, selimutku. Tapi Siti Khadijah ni apa nak? Siti Khadijah ni tak ada dah. Orang panggil perempuan. Hak berjasa sangat kepada Nabi. Sebab itulah kalau kita nak jadi orang hak. Dan orang hak lebih, orang hak molek, kita tirulah Siti Khadijah. Kita ambillah Siti Khadijah tu jadi idol kita. Ha, kita ambil Siti Khadijah jadi idol kita. Kadang-kadang kita anak-anak kita ambil siapa buat idol lah ni. Kita degi besar dak dalam Facebook. Ambil siapa buat dia dicontoh tauladan bagi kita. Orang tino kita kena ambil para-para isteri Nabi jadi idol. Nah, bukan ahidung, ahidung. Jadi orang hak kita tu berasa nak jadi spoiler. Kita tengok ya, kita berasa nak jadi spoiler. Kita tengok dalam TikTok lah ni. Sebab apa budak-budak nak jadi? Duk kat tepi-tepi batas. So, samca, tung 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 tung. Serabut kita. Ikut lalu, ngamutu pun buat ikut tung tung penama budak-budak ni seriu nak. Kita duk seriu dah. Lepas tu tupik, yang tupik tepi batas ke takut tepuh lah. Itu punuh dia panggil. Apabila main idol, lain daripada agama, buat idol. Jadi orang tino, deh, kita kena ambil lah idol isteri Rasulullah. Lebih-lebih Siti Khadijah. Siti Khadijah ni orang yang gerbe habis-habis harta dia wi kepada Rasulullah. Orang yang daya habis-habis kepada Siti Rasulullah. Sebab tu pada tahun yang 10 dia panggil Amul Huzni. Yang panggil tahun yang amat duka cita Nabi SAW. Kerana apa?
kerana Abu Talib mati. Lepas daripada Abu Talib mati, Siti Khadijah mati pula. Abu Talib ni orang panggil orang duk menahan Rasulullah balik luar. Apa? Orang seteru nak masuk tak boleh. Sungguh pun Abu Talib tak masuk Islam, tapi anak daraku jangan siapa karu dah. Karu kena je orang debe, je rajam kau. Tak boleh siapa karu Nabi. Nabi kata orang Quraisy tak boleh menyakiti aku malaikat setelah Abu Talib mati. Jadi apabila Abu Talib mati, orang-orang Quraisy Mekah duk nak murih dah sedap. Kadang-kadang lalu curuh dan najis-najis atas kepala Rasulullah. Lepas pada 3 hari Abu Talib mati, Siti Khadijah mati pula. Hak tu habis-habis gerang dulu dah. Siti Khadijah mati tu sedih Rasulullah. Habis-habis sedih kerana orang panggil orang hak nak mari raksa cai tak ada. Nabi orang duk buat karuk tahu apa kelipat ada adik jah rumah. Hak ni jurudaya. Juru wis semangat, naik semangat mula apa kita. Sebab itulah apabila Rasulullah dia duk pergi tapo di Gua Hira tu Bukan dekat 4 kilo jalan lagi. Duk pergi tapo semua apa benda tu orang Arab tak pernah buat. Kalau kita orang Tino, kalau kita cakap duk pergi je. Sebab abang kita kita nak burung. Cakap duk pergi nak burung, pergi semata. Pergi semata, kelipat nak ular pandai ngamu. Kita gitu dah. Tapi Khadijah dah. Apabila Nabi dah klik ketaglegak, Siti Khadijah dah ya. Dia kata benda ni bukan benda tak molek. Benda molek, Allah Ta'ala tak akan mesia-sia, tak akan mengkeciwa, mendukai engkau ya Muhammad. Kerana mung tu orang molek. Mung bubung warih. Orang do'eh mung tolong. Orang hajak mung sokong. Mung tak ada benda tak molek. Molek belakang ada kata saya nak buat tak molek dengan mung. Ha ni keyakin ni. Apabila kita buat molek, akan dibalas molek. Nah, maka selepas daripada tu, Siti Khadijah ya ambil Nabi gib jumpa dengan sepupu dia. Nama Warakah Ibnu Naufal. Gib jumpa dengan sepupu dia. Sepupu dia ni orang yang beragama Nasrani dulu. Dia tahu habis deh kitab-kitab dulu. Lepas tu dia tahu dia beragama dengan agama Nasrani, agama yang turun daripada langit. Maka dia kata hok mari jumpa dengan mung tu ialah Jibril, sebagaimana jumpa dengan Nabi Musa, Nabi Isa dulu. Kalau aku deh dengan mung semasa kaum-kaum mung tu hambat mung daripada Mekah, aku nak tolong mung susuk kan, aku nak tolong. Nabi kata aku kena tubik kena di Mekah ni. Umahku kau ana kena tubik. Dia kata tiap-tiap orang kalau bawa ajaran lagu ni akan dihalau oleh kaum-kaum dia. Sebab itulah kita kerja agama ni. So kira demo nak kata lagu mana, demo nak cicil lagu mana, ikhlas kerana Allah Ta'ala. Ini ganjaran, ajaran kita boleh pengajaran daripada hijrah. Deh, Nabi dia tak kira asalkan betul, betul depan mata. Hujung jatuh jadi praik. Dia tak jadi jahat dek orang molek ni. Toncok jadi praik. Tu dia. Habis itu. Lepas pada tu, deh, Khadijah pun pergi jumpa dengan Warakah. Orang panggil Rekah. Warakah pun royak tetek kedatangi Jibril lah itu hok jumpa dengan mu tu bukan orang biasa, orang Jibril. Maka lepas daripada tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun berasa nak pergi naik pula pergi Gua Hira. Naik yang kedua tu nah jumpa Jibril besar. Duk tahrisi di antara langit dan bumi. Hak tu dia kejut sungguh. Apabila kejut dia kelip pula dah. Ketika itulah apabila dia naik kali yang kedua itulah malaikat Jibril mari. Malaikat Jibril royak kepada dia, "Hei Muhammad." Nah, dia kata Allah Ta'ala kirim salam kepada Siti Khadijah. Sebab Siti Khadijah dia tolong bawa naik bekalan kepada Rasulullah. Dia buat makan ni, dia buat naik kepada Rasulullah. Sebelum daripada Siti Khadijah nak sapa kepada tempat Rasulullah duduk tu, Jibril mari dulu. Dia kata, "Ya Muhammad." Dah, Khadijah buat lagi barang makan ni tu. Lepas tu Allah Ta'ala suruh mung
goyak salih kepada Siti Khadijah. Lepas tu goyak dia bila-bila berita gembira, kata Allah Ta'ala sedia dah kepada Siti Khadijah rumah yang duduk di dalam syurga daripada permata lu'lu' la na, la sokhob wa la nasob. Di dalam syurga tak ada dah hingga bangga. Jadi Siti Khadijah ni duduk dalam masyarakat di Mekah tu hingga bangga. Ya tolak syurga tak ada dah. Wala apa ni? Wala nasab dan tak ada letih dah. Siti Khadijah duk wak bagai naik bukit dekat dah. 4 kilo. Duk di Mekah. Pas jalan dulu jalan batu. Amo naik di kaki bukit tu gingah kereta lepas tu naik kaki bukit sampai atas. Sejam lebih tu habis rendah. Habis rendah. Ha, kita tengok Siti Khadijah gerbennya dia, yo bukit orang biasa Siti Khadijah ni. Orang kaya sekali dalam Mekah. Pahia tu bukan Nabi seorang itu. Orang pakat nak belakang dia. Tapi dia pilih Rasulullah. Ha, sebab itulah katanya hukamah likulli azimin. Apa? Wara'akulli azimin. Orang panggil ada imra'atun. Di belakang orang berjaya, dia ada orang tina. Orang tina ni penting lah. Dalam kejayaan ni, orang tina penting. Dalam sejarah dah. Awal-awal orang mati syahid dalam Islam, orang tino. Sumayyah. Awal-awal orang masuk Islam, orang tino. Khadijah radhiyallahu anhu. Khadijah ni habis harta dia. Siapa kaya mati? Dah, ia royak kepada Rasulullah. Ia kata, ya Rasulullah, kalulah tulai aku ni boleh pakai kerja untuk jalan Allah Ta'ala, mumbaiklah tulai-tulai aku ni waktu untuk jual jalan Allah Ta'ala. Itu Siti Khadijah. Ha, sebab itulah belum pada dia mati tu Jibril meroyak dah, kata Allah Ta'ala sedia siap dah umuh dalam syurga wi kepada Siti Khadijah radhiyallahu anha. Sebab inilah kita kena ambil Siti Khadijah sebagai idon kita. Bah hak lain-lain lagi tak apalah. Ha, hak ni hak nampak sekali dalam sejarah, lebih-lebih lagi masa nak berlakunya hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lepas pada tu, setelah daripada Nabi naik kali kedua, jumpa Jibril duduk di atas kerusi besar, royak dalam riwayat. Nabi kejut kelik pula. Dasiruni, dasiruni. Suruh Siti Khadijah selimut pula dah. Apabila Siti Khadijah selimut, lepas pada tu turun ayat selalu dah. Ya ayyuhal muddasir, hei orang selimut, kau bangun. Fa'anzid girawah. Warabbaka fakabbir. Dan akan tohai engkau sajalah engkau membesar. Ya tani dah. Suruh takut tohai saja. Wasiyabaka fatahir. Dan sucikanlah pakaian kamu. Itu habu webak pekoh. Di situ Rasulullah SAW kena bangun dakwah dah. Dah. Ning nak ayat kata pemimpin. Tu orang panggil kerja pemimpin. Tak boleh tidur. Kena duk fikir semua. Nak buat lagu mana we masyarakat kita. Kau maju ke depan. Hantu kerja pemimpin. Kalau pemimpin tidur, tak ada jalan. Pemimpin tidur, tak mahu mikir gapo. Tak mahu buat kegiatan gapo, ya tak ada jalan. Kapun tu, tak akan jadi sebuah rening lah. Haa, ni hasilnya daripada orang depan kita mikir ni. Boleh kita haru bersurau ramai-ramai. Tak itu kan? Kalau nak haru rumah, boleh bersurau. Tapi kita mari haru ramai-ramai ni kerana apa? Kerana nak we timbul kesatuan dan perpaduan di dalam kampung kita. Hak tu hak muhim sekali. Apabila berlaku perpaduan kesatuan dalam kampung, ya mudahlah kat depan awak kerja gapo. Tapi jaga satu. Apabila kita kho rapat, kho dekat, ya mudah kho berasa. Sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam ya tani di dalam hati-hati sahabat ya panggil sa'atu sadri. Luahkan dada, lapangkan dada. Ya tani sogi dalam jiwa-jiwa sahabat kena luaskan dada, lapangkan dada. Tak ambil kira benda sikit sebanyak. Tak marah, tak mudah marah, tak mudah benci, tak mudah nak kata kau orang. Semua tu orang panggil sahabat pucuk untuk jadi pecah belah dalam masyarakat. Zon tak molek dengan orang. Okay. Fa inna dhon fa inna ba'da dhanni ithm.
Tai kata, kerana setengah daripada zon buruk tu dosa dah kita nak skor demo tu bet tu, tak mari demo ni bet ning tak mari. Tengok mai harusta klip gerak. Kita zon tak molek. Inna ba'da dhanni is apabila zon tak molek, ya gi dah. Wala tajassasu, jangan muduk resik Rusia. Gi resik Rusia lah. Hasil daripada zon kita kepada saudara kita tak molek, kita risik rahsia. Apabila risik rahsia boleh rahsia timbunnya ngupak. Sebab tu Allah Ta'ala kata wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Dia jangan kamu duk buat tupak setengah daripada kamu akan setengah yang lain. Duk kata lagi mari, duk ngupak lagi mari, duk sebut keburukan lagi mari. Hak ni pucuk pecah belah dalam masyarakat kita. Kalau kita boleh, nah, kalau kita boleh jaga tu, insyaAllah masyarakat kita kok depan mata. Kok depan mata. Nah, jadi Nabi SAW setelah daripada tu ayat, ya ayuhal muddassir kum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir. Allah Ta'ala suruh Nabi takut kepada dia. So, wa rabbaka fakabbir. Dan akan tuhai engkau sajalah engkau membesar, engkau takut, so takut siapa. Dakwah saja. Tuhai juga bercara. Lepas tu nak mula-mula dakwah dengan pihak. Allah Ta'ala tu ayat wa anzir ashiratakal akrabin. Mendakwah dulu ahli keluargamu. Hak dekat-dekat tu. Dakwah lu hak dekat-dekat. Dakwah tu atas jalan. Orang panggil sirron, senyap-senyap. Sebab masa tu tu, ya Islam tak rak lagi. Siapa hak masuk Islam? Hak masuk Islam mula-mula hak tino cerak-cerak Siti Khadijah. Nah, Siti Khadijah ni orang tino hak awal-awal masuk Islam. Lepas pada tu Sayyidina Ali, hak budak. Moga ya duk Sayyidina Ali semua kadok dengan Abu Talib. Sayyidina Ali tu gapak dengan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata sengahnya masa tu Abu Talib umur 8 tahun atau 10 tahun. Sebab itulah Abu Talib apa ni? Sayyidina Ali bukan Abu Talib. Sayyidina Ali umur 10 tahun atau 8 tahun. Sebab itulah Sayyidina Ali digelarkan dia karramallahu wajhah. Muka dia tak biasa sujud kepada berhala. Orang lain ada habuai berhala. Sayyidina Umar ada habuai berhala. Sebab Sayyidina Umar kita dengar kisah kan? Tu dia. Sekali-sekala dia teriak, dia ingat benda dulu. Sekali-sekala dia suka. Para sahabat tanya, ya Amirul Mukminin, gana munduk dia-dia suka. Duk dia-dia teriak. Dia kata, aku suka masa aku jahiliah dulu. Aku buat tu, kau buat patung dengan wah tamah. Baku lapar, aku jepuk makan. Aku makan tu, aku sendiri. Ya, jadi tak ada fikir tak apa-apa aku tumbuh. Bo terima Islam, orang panggil kata, terima cahaya nur masuk dalam, nampak belakang. Bro, nampak belakang. Dia duk suka ya diri. Aku ni bodoh sungguh, dia kata. Buat tu kong dengan buah tamak. Buat kulapa aku jepuk makan. Kulapa aku jepuk makan. Lepas aku duduk sembuh pulak dia. Bodoh sungguh, dia kira diri. Lepas tu, lepas duduk duka tu lagu mana? Ketika tu ni, orang panggil masa jahiliah tu apabila boleh anak tino, ya kamu. Kerana anak tino, orang tino masa tu, membawa kepada jadi keakpe kepada keluarga. Ha ikut demo nak sehe, orang tino ikut demo nak sehe, nak hegek gimana pun ikut. Tak ada ego pada masa tu. Apabila boleh anak tino, deh tak ada besar, yo kamu anak tino. Sebab takut-takut jadi aib dia panggil. Orang panggil jadi punuh muka. Anak pia tu, anak Zaid tu. Tengok dia modok heret tu. Jadi punuh muka kepada orang tua. Sebab tu yang kamu leleh. Maka anak saya nak Umar kata dalam sejarah. Seorang tino duk tanya ayah. Saya nak Umar ni gali-gali-gali. Ayah duk gali po. Meresak peluh saya nak Umar. Ayah duk gali po. Resak peluh saya nak Umar. Tak kira gali. Anak saya kat ayah. Tak itu kan? Lepas-lepas gali kamu anak dia duk. Hak tu lah aku sesah dia kata. Ada? Habis itu. Jadi 3 tahun lebih kurang Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk dakwahkan kaum dia dengan orang panggil dengan dia-dia. Nah, dia ambil orang panggil makar tepat, orang panggil tempat-tempat dia berjumpa para-para sahabat tu
Yamik rumah Arqam ibnu Abil Arqam. Yamik rumah Arqam ibnu Abil Arqam seorang muda umur dia lebih kurang 17 tahun. Jadi Arqam ibnu Abil Arqam rumah dia dok tepi di Bukit Sofa kalau siapa biasa pergi Mekah. Nah, di tepi di Bukit Sofa Arqam ibnu Abil Arqam. Ya orang muda. Lepas tu orang-orang fok musyrikin, pala-pala musyrikin Abu Jahal, deh Abu Lahab, Walid bin Mughirah. Demo tu tak suka kata budak ning ni masuk Islam. Ya masuk Islam ya dia-dia. Maka Nabi ambil umur dia itulah buat tepat bersorak apabila ada satu-satu benda berlaku. Dan apabila tu wahyu ambil pergi sorak situ. Sorak-sorak situ. Di situlah bolehnya dan orang turut masuk Islam 40 orang. Ini orang panggil pentingnya peranan bagi pemuda. Masa dulu lagi, masa Nabi lagi, orang yang masuk Islam deh, semua tu bawa Islam tak siapa umur 40 orang buk. Bukan orang tua. Nah, kapung mana kalau pemuda gagah, hiduplah kapung tu. Sebab orang tua ni tak lama dah. Nabi kata a'maru ummati umur bagi umatku ni ma baina 70 wa 60 au kama qala di antara 70 dan 60. Nyak tu ya. Lebih pada tu orang panggil bonus. Bonus dah. Wi. Pas kalau kita kira hijrah baru kita ni. Kita duduk sama hijrah ni. Dengan suka ria ada dak ikut rasa duka leleh. Kerana apa? Kerana umur kita bertambah dah setahun. Hak 40, 41. Kalau tu hetok kita mati umur 90, turun 19. Kalau tu hetok kita mati umur 50, turun dah ada 9, dah 10 dulu. Korkak-korkak ya tak jauh mata dah. Ah, tu. Nah. Jadi kita orang tua ni tak lama dah. Dah pada adatnya kira lagu tu. Orang hak nak bangkok depan ialah orang muda. Sebab itulah ulama kata kena. Asyabab apa ni nisful hadir wa nisful mustaqbal. Orang muda ni setengah kejayaan masalah ni dan setengah lagi kita nak tengok kejayaan masa depan di pemuda-pemuda. Ha, pemuda-pemuda. Kalau pemuda gagah, gagahlah tempat teh kita. Tapi nak we jadi pemuda yang berkualiti, ha, nak we jadi pemuda yang berguna, Nabi sallallahu alaihi wasallam atur cara didik. Nah, atur cara didik. Ayah, ibu kena ambil langkah-langkah hebat-baik supaya anak kita leleh ni nak jadi orang muda yang berkualiti. Orang panggil orang muda hak berguna dalam masyarakat. Nabi letak cara didik mula-mula lagi. Pilih orang tino kalau orang muda nak bini. Pilih orang tino nak lagu mana? Ha, pilih orang tino ya boleh pilih pak Nabi kata. Kerana harta lima liha. Wali hasabiha kerana keturunan, wali jamaliha dan janguk. Wali diniha yang keempat ialah agama. Kalau ambil hak agama fazfaz bizati din taribat yadaka. Kalau ambil agama boleh belaka pak-pak sat ni berdebulah sangi. Ha, Nabi tak situ lagi dah. Nah, apabila kita duduk, apabila nak tidur, duduk dengan retina kita. Nabi ajar lagi cara kita nak jimu isteri tu pun ajar juga. Kerana agama hok mencakupi semua tak ada agama Islam kita. Nabi kata anak lakum mislul walidi u'allimukum. Aku denganmu ni seolah-olah ayah kepada anak. Aku ajar belaka. Sapa kepada kecil berok Nabi ajar. Mek daripada tidur, bangun tidur, sapa tidur kelek tu ada semua. Sebab tu orang tahu yang lebih pada orang tak tahu. Orang tahu yang buat gapo-gapo yang ingat mari. Aku buat ni turut Rasulullah. Aku buat ni ikut ajaran Islam. Sebab kita tak lepas daripada hukum taklifi, tak lepas daripada kena buat tu buat ni. Kalau kita buat dengan niat ikut Rasulullah, pahala kita, laba kita. Ya tu kan. Nah, apabila kita menikah siap, Nabi ajar doa. Deh, apabila perut besar, kita ada doa pula dah. Rabbi habli minas salihin.
Ada, patu setengahnya baca ayat alhamdulillahi apa ni? Khalaqas samawati wal ardi dalam suratul an'am saya baca di awal tadi. Apabila anak kita beranak, ha tengok. Nabi atau panggil tarbiyah nabawiyah. Apabila anak kita beranak, ha kena be belah kanan, komak belah kiri, buka mulut, tok nama molek-molek. Ha ni tok nama. Ha itu lo tok nama ustaz kata ustaz. Nama apa? Nama hok orang tak ada tok lagi. Pas mun nak nama apa orang tak tok. Nak nama hok orang tak ada tok. Ha sudah ngau. Nak tok nama kubah tok nama lemu ke nama orang tok. Hak ni nama orang panggil kena tok wi nama molek dah. Neh, tok wi nama molek. Khairul asma ma'ubida wa hamida. Sebab baik nama, nama yang guna lafa hamidah kita tok Ahmad, Muhammad, Mahmud. Pastu nama hok ada Abdu di depan, Abdul Rahman, Abdul Rahim. Ha kita tok lagu tu. Nah, tok nama. Ulama kata likulli ismin nasib. Bagi-bagi tiap-tiap nama tu ada habuai. Kita tok nama anak kita ke. Okay? Pastu kita duk panggil semua. Menepati kita duk berdoa dah tu. Nah, kita tok nama anak kita nama molek-molek pas kita panggil. Orang Arab yo panggil anak yo jak dia lah. Kalau anak yo leh-leh dia panggil ya doktor. Ya doktor. Doktor ni tinggilah, ngaji tinggi. Yo berdoa wi ya leh-leh lagi. Ha tu dia. Jadi apabila beranak mari, deh. Sunat kita buka mulut. Cari siapa? Cari tok aling, tok aling hok berkat-berkat. Mik ailio dia tu boh dalam mulut anak kita supaya anak kita jadi berkat. Ha, sebab itulah Abdullah bin Abbas ni aling besar. Nabi sallallahu alaihi wasallam buka mulut wik dia, Nabi baca doa wik dia, Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, memberi faham, beri alim fiqahlah kepada Ibn Abbas, lepas tu memberilah reti ilmu tafsir. Maka Ibn Abbas ni sungguh buahlah, tapi apabila duk kalangan sahabat, deh dia tu dia panggil masuk di dalam orang alim dalam sahabat. Dia mau kena rojok dia. Ha tu dia panggil cara-cara tarbiyah hak Nabi. Apabila anak kita sampai 7 tahun. Ha ni, sampai 7 tahun, wajib atas ibu bapa. Ha wajib. Apabila wajib, kalau buat boleh pahala, kalau tak buat dosa. Tu wajib. Wajib ke apa? Wajib kita suruh dia sembahyang. 7 tahun dah ingat ayah ibu dah. Pastu orang hak cara yang masuk dalam ayah deh, masuk dalam ibu, masuk dalam orang bercara al-wasi. Deh, masuk dalam wali tu masuk dalam tu. Wajib ajar sembahyang. Sunat ajar deh, suruh sembahyang serta hajar sembahyang. Nah, hak ni kita tak ada ni. Nak ada lagu mana hak kita pun tak ada. Hari maaf pergi lagi. Hak kita diri tak ada. Pas nak ajar anak kita. Hajar sembahyang, bukan hajar sembahyang. Hajar cara-cara sembahyang. Suruh sada, muru auladakum bis-solah iza balagu sab'an. Apabila siapa umur 7 tahun, mu suruh semaya. Kata dalam hasyai anak, suruh semaya serta hajar rukun dan syarat sakut dengan semaya. Ha, tak ada kita. Kita pun duk belik mana rukun, mana syarat dua ni. Duk belik lagi. Duk belik lagi. Hak ni penting tarikah kita ni. Deh, apabila ada tarikah, kita peralau lagi tarikah. Peralau lagi tu, lepahlah tutup cerita. Guru tarikah duk ajawi tu, lepah dah. Muncul dah. Waktu kita nak ambil berat tarikah ni. Tak tu kan? Kalau tak ambil terlalu tarikah tak tolong ajar kita pernah. Dah, wajib ajar semaya. Wajib ajar semaya, patut ajar semua benda-benda hak haram tak boleh buat. Ha, benda-benda hak wajib kena buat ajar-ajar dulu. Dia nak buat tak buat ikut dia. Kita ajar dulu. Dah, kita ajar. Apabila siapa umur 10 tahun. Ah, wadribu alaiha iza balau ashran au kama qal. Pastu mu godelah anakmu. Ha, ni tak boleh godel pula dah. Godel anakmu. Deh, kerana tinggal semaya apabila siapa umur 10 tahun. Ya masa tu tu dia dok lembut lagi. Anak kita ya tak manja, hok manja ke tua. Ah, ya tak bangun semaya menyanyo dia kita nyanyo, kita manja. Anak kita kita jeling ya takut dah. Nabi suruh godel. Tapi ia godek tak? Nabi tak pernah godek. Nabi tak pernah godek no, dalam sejarah. Tapi ia suruh godek kerana nak rakyat kata kita kena ambil berat. Lepas tu, nak siapakah godek tu?
anak kita kita lebih tahu. Kita sungguh wina pop sungguh sikit eh. Ya buat dah ya takut. Pas kalau kita godel tak kena godel lima waktu, godel sekali siapa yo balik, yo ti siapa su. Atau anak kita lebih tahu. Nah, sebab tu ada seorang daripada orang tua yang duk ngaji, yang gi jumpa Syekh di Suria. Dan apabila dalam majlis mengaji dia tu, dia royak kepada Syekh, dia kata anak dia ni besar dah. 10 tahun lebih dah. Eh, tapi dia kata gerak nyanyo nak gerak tidur, dia kata. Tidur gerak-gerak tak bangun, dia kata. Nak buat lagu anak Syekh. Ah, tu Syekh kata, dia kata kalau anakmu eh api bakar rumah eh. Mu nak gi heret anakmu tu baik dalam rumah. Kalau api bakar rumah tak gede. Faifalak wancam. Mu nak heret dak anakmu tu baik. Ah, dia kata heret, dia kata. Dek kaki-kaki, dek palo-palo heret mata. Tak kena nak hidup dalam api anak ya. Tak itu kan? Ah, dia kata pas lagu mana? Anak mu tu sikit lagi kalau mu tak didik toh he bakar. Mu nak gi heret boleh dak dalam dengan kau toh. Kau molek mu gi heret lah ni. Ha, tu dia yo pun khabar. Ha, tu anak kita. Apabila lepas pada umur tu kita tak ada cakno, kita tak ada ambil berat, yo payah dah anak kita. Duk main telefon, main game ke apa itu, abe maye jeling kak yo, jeling kak mek yo. Mek takut. Oh, jeling we. Sebab apa? Sebab kita tak didik. Sebab kita duk lepas kita gak. Ha, kita tak leh tut orang lain. Ha, tu dia. Cuma deh, benda tu kadang-kadang kita tak deh. Nak ajar, nak ajar so-so tak deh. Hak nilah timbulnya tarika untuk mari tanggung bebenne hak wajib di atas ibu dan bapa. Tapi tarika saja adakah cukup tak cukup? Kita kena sok-sok dulu lega. Supaya supaya nak menghasilkan anak hak hak cermelang masa depan. Kita kita sanggup dah tengok anak kita jadi tak molek. Anak kita tak tidur malam-malam, kita sanggup dah. Kita tak sanggup juga. Ha, sebab itulah kita kena ambil lakuh-lakuh. Hei, hak Nabi ajar dah. Sebab tu adalah hadis diri Nabi waya aliku as-sawta. Mugatunglah rote di dalam rumahmu. Aliku as-sawta haithu yara ahlul bayt. Fa innal fa innahu adabun lahum au kamaka. Mugatung rote. Deh, gatung apa? Nak wei anak-anak ni, anak-anak ni tengok. Kerana apa? Yo tengok hotel. Ha, siapa masa maya dah hotel dah ayah tu puak mata. Kita kata hotel tu boleh rahmat dah dalam umur. Kerana apa? Kerana mengikut ajaran Nabi ajar. Nabi ajar siap dah. Anak yah leh yo turuk pok. Yo tak berani nak lakah. Kalau tak reti puak kali tu, siapa balik yang reti? Ha, tu cara-cara Nabi kita ajar. Sallallahu alaihi wasallam. Ah, deh. Lalu tu 3 tahun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duk berdakwah dengan secara dia-dia. Nah, dia berdakwah boleh. Hak orang tina tu Siti Khadijah radhiyallahu anha isteri dia hak mula-mula sekali. Hak orang hak sayang dia orang tua ialah Abu Bakar radhiyallahu anhu. Abu Bakar ni umur 38 tahun, yang muda pada Nabi 2 tahun. Nah, lepas tu boleh Sayyidina Ali umur 8 tahun, hak budak. Lepas tu boleh dikalengi hamba ialah Zaid bin Harithah. Hak yate, hak tino boleh dikalengi hamba, hamba ialah Ummu Aiman. Empat lima orang tu lepas pada itulah Abu Bakar gi dakwah pula, boleh Sayyidina Uthman, boleh Zubair ibnu Awam, Abdul Rahman bin Auf, Sa' ibnu Abi Waqqas, Talhah bin Abdullah. Nah, demo tu tu berdakwah masuk Islam dengan ajak ke Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ha, selepas tu gagah. Lepas daripada 3 tahun Nabi sallallahu alaihi wasallam dakwah, turun ayat fasda ma tu'mar. Mutere-terekanlah dakwah hakku suguhmu ya Muhammad. Wa'rid 'anil jahili, patumu tak sah paduli, tak sah takut kepada fuk-fuk musyrikin. Sah padu mutu-gatu-gatu selalu dah. Inna kafainakal mustahzi'in, tu dia kata. Aku sendiri nak jaga mu, orang-orang nak senar-senar mu, orang-orang nak lawan mu, aku sendiri nak jaga. Tu dia panggil apabila kita betul kau jalan baik, sah takut. Background kita sedap.
Allah Subhanahu wa taala entang surullah yang surkum wa yusabbit aqdamakum. Tuhan dan siap dah. Kalau kita tolong agama Tuhan, Tuhan tolong kita. Patut Tuhan tetapkan pendirian kita. Nak so ikhlas. Nak so betul hati sungguh. Tak apa. Ha mari lagu mana pun masuk lek kiri, kita lepas tu belek kanan. Masuk belek kanan, kita lepas tu belek kiri. Tak akan kerja tu. Hak naknya lillahi taala. Ha tu dah. Lepas pada tu Nabi sallallahu alaihi wasallam naik bukit Safa. Orang okay, gimana kau tahu dah bukit Safa lah ni ya bercumi dah dah. Ya bercumi siap. Ya naik dah bukit Safa tu. Ya seru kepada puak-puak apa ni? Puak-puak ahli Mekah pada masa tu. Ya kata kena apabila ya su ya subahah mari-mari. Dah, maka puak ahli Mekah mai bubu, mai beripung semua. Nabi kata araaitum munapak lagu mana? In akhbartukum anna khailan, kalau ku wayak kepada kamu ada seekor khailan, seekor kuda nak tubik daripada kaki bukit, takhruju min safhil jabal, nak tubik daripada kaki bukit ni. Mu nampak lagu ana buat mengalu ku nak ayat kata ada seekor kuda nak tubik di kaki bukit ni. Tak ada pak, tak ada mak tubik di bukit ni, mu nampak lagu ana. Ha. Fuak Mekah kata mu nak nampak lagu ana ya kata. Mu nak benar ku kamu tak mau benar. Mu nak percaya ke tak mau percaya. Fuak Mekah jawab kata aku puak kami tak pernah nampak mu bahung ya Muhammad. Mu nak orang ami orang molek sungguh semenjak daripada mu beranak sampai umur 40 ni, sampai umur 43 ni tak biasa bahung walaupun sekali. Ha yo jawab dah lagu tu. Lepas pada tu Nabi pun berasa pun boleh royak dah ni. Ha muka dia mau jawab mari lagu tu. Poin tu salah lah. Assalamualaikum. Nyak. Nak kecek pun tak berani genos nyak molek ni. Apa jawab? Waalaikumsalam. Ha tu nampak sungguh dia mau kita pun nak erong kau. Ha dah. Orang panggil nak semangat kau. Ha apabila puak-puak kafir Quraisy tu jawab kata yo ya tu mu puak kami tak pernah nampak di dirimu tu bahu. Puak aku tak biasa tengok mu bahu walau sekali dari hidupmu sampai masa ni. Kalau itu tak apa, maka di situlah Nabi sallallahu alaihi wasallam dah sampaikan dakwah kepada puak-puak ahli Mekah. Nah, fa inni nadhirul lakum baina yaday adzabin syadid, aku nak bagi berita ketakutan kalau tak masuk tak pergi kata Tuhan satu di belakangmu ada azab yang pedih. Ha siapa hok jawab mula-mula sekali? Abu Lahab, pok dara Nabi. Ha pok dara Nabi. Jawab gono, tabban laka. Ha tabban ni apa yang kata? Bunuhmu Muhammad. Alihaza jamak tanah mun panggil pokku mari ni nak ayak hani ya. Ah tu Abu Lahab. Siapa Abu Lahab? Pok dara Nabi. Ah sebab tulah kita nak bawa agama. Kita nak jalan dalam agama sekira. Kadang-kadang demo tengok di keluarga dia tak pakai sorang kenapa? Kada ayak duk sarah kat masjid eh. Anu Nabi, pok dara Nabi sendiri. Hak tu jawab mulut Nabi mula-mula Nabi buka mulut dakwah. Ha, hak tu buka mulut taballaka ya Muhammad, bunuhmu ya Muhammad, ali hadza jamak tanah mu panggil puak kami mari nak royak hani ya. Ha, Nabi peporang muka pak dara dia. Ha, nak wi klik pun pak dara ya payah nak cai ya bangi. Berat hati ya bangi. Ha, nak cai ni berat hati. Maka ketika itulah Allah Subhanahu wa taala bonapak Nabi sebab tu turun ayat satu dah tabat yada Abi Lahabin wa tab. Ha tu baru satu dah. Binasalah dua tangan bagi Abu Lahab dan orang panggil rugilah pekerja amal dia semua. Jadi Abu Lahab ni apabila turun ayat lagu ni tanda dah kata mati demo ni tak akan boleh Islam selama-lamanya. Kalau Abu Lahab tu cidik, kalau kita kira, kalau Abu Lahab tu cidik, ia masuk Islam. Apabila ia masuk Islam, kro'e hok Nabi menyapai tu, oh kro'e tak sungguh, muka dalam kro'e, goyak kata Abu Lahab ni akan mati dalam kafe, akan masuk neraka, patut Abu Lahab masuk Islam. Tapi nak goyak kata, apabila tohe tak buka, wi, tak buka. Tak payah ni kalau yang mikir tu.
Ha, sebab itulah Allah Taala turun ayat tabbat yada Abi Lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Ajaruk kerja mari tak pakai perkara. Sayaslana razatahab. Ia akan masuk di dalam neraka yang bernyala-nyala-nyala. Wa imra'atuhu hammalatal hatab, dan isteri dia deh hok duk bawa kayu api, hok duk bawa duri-duri letak kok jalan-jalan Nabi gib dakwah. Ah ha, ni gue panggil yang masuk dua ni pasengi. Ada juga dalam sejarah laki dengan isteri sama-sama jahat. Ada dalam sejarah laki jahat, isteri orang soleh. Allah ada dalam sejarah isteri soleh tok laki jahat. Tok laki soleh, isteri jahat. Ada belako, kita boleh tengok belako. Ha benar ni dia panggil ada belako, belako. Ha ni setengah daripadanya tok laki jahat, bini pun jahat. Tok guru kata tok laki curi ilmu, bini junjung jual daging. Ha ni dah. Jadi isteri bagi Abu Lahab ni dah junjung bawa duri-duri, lepas tu gi tehe jalan mano Nabi gi yo tehe. Pas dulu Nabi klik male-male ke berjalan buang hanya duri darah semua kaki Nabi. Kadang-kadang yo jumpa Nabi yo tuah tahi-tahi uto tah pala Nabi. Ha tu dia. Akhirat sikit lagi tohe tok siak dalam satu surah tu bini ngatok laki dalam ngako laka. Fi jiniha. Di dalam tekok dia. Hablun ada apa? Ada tali ikat tekok bini bagi Abu Lahab nama Ummu Jamil. Okey jangok ya. Mok jangok. Ummu Jamil maknanya mok jangok, tapi jangok pun tak ada jalan. Dia tak faham agama. Sampai nak hak faham agama tu. Ha jangok tak jadi kalau tak faham agama. Ha, sebab tu Nabi kata baik hak faham agama taribat yadaka berdebulah dua tanganmu, maknanya hasilah bagimu semua hak munno. Pak-pak kalau tu boleh laka. Orang tino dia berjuruh ah, tak jangok pun jadi jangok. Tak tu kan? Orang tino dia berjuruh Allah. Dia pandai ambil hati pula Allah. Habis kan? Ha tak gimana dah. Nasi pun tak makan kedah. Kerana saya duit. Tak makan kedai, nak makan rumah. Bila-bila suak boleh tengok muka adik Allah, kenyir. Suak mulut tu seumpama suak dua mulut dah, ni sebuah kenyir. Ya nak situ. Mek hak pehat agama. Mek supaya si Kharijah, mek supaya Siti Aisyah radhiyallahu anha retina. Mek hak tulah wak jadi idam bagi kita. Nah, jangan duk mik Korea, hak tu duk decok oleh TikTok tu, orang-orang muda tu, mik Korea duk jadi edam. Ah, lepas tu dalam story yo bo Korea hak rambut codoh-codoh, waktu malah hijau tu. Pas cai tok laki rambut merah pet tu nak supaya Korea. Dia tiga hari kata riak mung, tak gagi. Tu dia panggil kata, kita kena tani dalam diri kita, anak kita, pemuda kita, dah kasih kepada orang-orang hok jadi contoh-contoh dalam Islam. Baru anak kita, werung kita, pemuda kita, ya hi sikit jadi ke sikit bab agama ni. Kalau kita tak tanya itu tak gak pergi. Nabi sallallahu alaihi wasallam duk Mekah tanya gapo? Tanya iman. Tanya akhlak molek. Nah, ya Mekah ni 13 tahun. 13 tahun Mekah ni ayat hak turun, surah hak turun semua berapa? 81 surah. Ya dalam Quran ni 114 surah, turun di Madinah 23 surah saja. Hak lebih lagi turun Mekah. Pas surah-surah ayat turun Mekah ni kecil buku apa? Satu buku iman. Buku iman ya ayyuhalladzina amanu u'budullah atiullah wa atiur rasul. Ya turun bab iman. Neh, ya turun bab iman. Pas tu yo kecek ba ime dan ba akhlak molek. Ba akhlak molek yo tanya di Mekah dah. Ah wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'ala ardi hauna. Hamba-hamba Allah Taala yo berjalan apabila yo berjalan kok jalan yo berjalan dengan tawadhu, yo tanya sifat tawadhu. Yo tanya sifat sabar. Ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis-sabri, sifat sabar. Yo tane sifat kasih saya sama satu wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Dah buatmu ta'awun, dia panggil berpakak-pakaklah. Dah buat kerja dengan benda hak baik-baik supaya kita buat surga. Ni dalam ni. Kita buat surga
Dan setengah daripadanya kita nak ambil, nak buat peringatan dah hak berlaku pada Nabi Nuh alaihi salam. Surah-surah ni. Kata ahli tarikh hak mula-mula berlaku orang buat surah pada masa Daulah Utsmaniyah. Daulah Utsmaniyah dia panggil Ottoman, duduk di Turki. Nah, mula-mula selepas daripada Khalifah 4 mati, timunya Daulah Umayyah duduk di Suria. Jami' Umayyah adalah ni. Lepas pada Suria dah pindah pergi kepada orang panggil Daulah Abbasiyah di Baghdad. Daulah Abbasiyah di Baghdad tu banyak ratus tahun gak duduk situ. Jatuh Daulah Abbasiyah, dia panggil Daulah Al-Mamalik. Al-Mamalik. Lepas pada Al-Mamalik inilah naik Daulah Utsmaniyah di Turki. Puak ni masa Utsman, masa Daulah Utsmaniyah duk peretoh lebih kurang 700 tahun lebih tu ambil Islam, jalan dengan syariah Islam. Maka demoning kata ahli tarikh orang yang mula-mula buat bubur surga untuk nak mengingatkan tarikh berlakunya pada masa Nabi Nuh. Jadi Nabi Nuh alaihi salam, Nabi Nuh alaihissalam ni seorang Nabi yang umur panjang. Kata setengahnya umurnya 950 tahun. 950 tahun setelah dia umur 50, Allah Ta'ala akad dia jadi Nabi dan Rasul. Suruh dakwah kepada hamba dia. Allah Subhanahu Wa Ta'ala turun satu surah kecek bab Nabi Nuh alaihissalam. Lepas tu ayat lain banyak lagi di dalam surah Hud duk kecek masalah Nabi Nuh alaihissalam. Lebih kurang banyak tempat 43 tempat duk kecek masalah Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh alaihissalam ya duk mana? Ya beranak kata ulama di kawasan Negeri Iraq. Dah lepas daripada 1000 tahun mati Nabi Adam alaihissalam. Ketika dia beranak tu pakak timbul orang sembuh berhala. Berapa orang? 5 ekor berhala. 5 ekor berhala. Hak puak-puak kaum dia duduk semua. 5 ekor berhala ni asal orang soleh, orang molek. Apabila mati dia mau buat patung. Apabila buat patung, lama kelama setan gi jelima suruh sembah pakak semua. Tu dia. Waqalan apa ni? Qalanu apa ni? Waktu kata waqalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna wadda. Nama dia wadda. Wala suwa'a. Suwa' nama suwa. Yang ni tak dah. Nama apa? Nama suwa. Suwa ni nama berhala. Wala suwa'a wala yaghutha. Yaghus. Wala ya'uqa. Ya'uq. Wala nasra. 5 ekor berhala fok ya duduk semua. Jadi masa tu tu dah apabila setelah daripada Nabi Adam mati, Nabi Adam ni ia berdakwah kepada anak cucu dia. Apabila mati Nabi Adam 1000 tahun dah, Nabi Nuh AS timur pada masa tu orang duduk semua berhala. Maka ia dakwah 900 tahun duk dakwah ni boleh 80 orang. Ha. 900 tahun pas kita dakwah pas hari. Tok Atik, Tok Bilah, duk dakwah pas hari. Demo tu tak mau turun, demo tak mau turun pas hari kita dakwah. Maknanya dakwah ni hak Tuhan suruh kita buatlah. Hak boleh, hak tak boleh, hak tu hak Tuhan. May yahdillah fala mudillalah. Hak Tuhan hidayah tak ada siapa nak sesat. Wa may yudlil fala hadiyalah. Orang mana Tuhan sesat, tak ada siapa boleh beri hidayah. Pas kita tahu hak mana sesat, mana boleh dia tak tahu. Sebab tu kita nak kerja. Kita kena dakwah, kita kena ajak. Sebab kita tak tahu. Dia tak tahu tak apa. Kata ulama lagu tu. Tapi kita klik situ senih hati kita. Aku ajak dah anakku tapi tak mau turut tak apa. Nak we ada perene. Hak Tuhan suruh kita buat. Lakau-lakau hak yo ajar tu kita ambil padu tak apa. Boleh tak leh? Hak tu serah Tuhan. Sebab tu Nabi Nuh 950 tahun duk dakwah, boleh 80 orang. Siapa kes tu tak ada orang ya tau. Habis orang dah, tak ada dah. Dah. Nabi Nuh ni orang banyak ibadat. Puasa nanak hari sau mudah. Puasa nanak hari, orang banyak ibadat sekali puasa tiap-tiap hari Nabi Nuh. Selepas daripada dia berdakwah 950 tahun, tak ada orang timur malaikat 80 orang berdoa kepada Tuhan. Ha, ni takut ni. Ha, takutlah dia berdoa daripada orang soleh para nabi sudah. Qala rabbi inni da'awtu qaumi lailan wa nahara. Ya kata aku dakwah kaumku Malaysia
wala yaziduhum du'ai illa firara. Pok tu kau lagi, ku dakwah kau lagi. Aku dakwah kau lagi, kau ajak kau lagi. Mula-mula ada rumah dah bunyi mutu teteh-teteh mari dah, mari dah, mari dah. Lagi kau lagi lalu dah. Kau lagi. Yo ni masa Nabi Nuh lagi. Masa kita ada biasa. Biasa. Wa inni kullama da'autuhum litaghfir lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. Aku kau dakwah ni yomik ni yomik asobek asobek kecek kecek kinayah tu yomik ni boleh lingo tak mendengar ngepek semata tu me malah enggak boleh ni boleh lingo boleh lingo wastaghshaw thiyabahum patu me kan kelubung pula dah tak mau tengok ah Nabi Nuh ni duk dakwah semua tak mau aku kena yo set engko turuk yo tu siapa tahu tu mo kau Nabi Nuh tak mau sungguh-sungguh tak mau sungguh-sungguh siapa kau pekok lingo ni berat. Siapa akan menusuk mik kain tudung tu berat? Lalu tu Nabi Nuh kata tak ada yale dah buat ni. Kalau kacemu taruh pun lagu ni dah tak ada tak lagi dah lagi. Sebab tu yob doa lepas pada ni, yob doa. Qala nu rabbi la tazar alal ardi minal kafirin dayara. Musa taruh. Mu kacau weh habis buat ni. Mu mik hok lain baru dulu dah. Tak lagi dah buat ni. La tazarun apa ni? Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara innaka intazaruhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Kalau mu taruh pun buat ni beranak ya ajak anak ya di kubur pula dah. Beranak ya ajak anak ya di kubur. Baik mu berabih. Setelah itulah Allah Ta'ala kubur terimakan permintaan dia suruh Nabi Nuh tani kata setengahnya pokok tamar. Anak tani untuk buat apa? Untuk buat perahu. Bukit Allah Ta'ala pun mukjizat jadi perahu dah. Suruh ambil asbab juga. Suruh buat perahu. Tani berapa tahun? 90 tahun. Bayu. Tani pahang kayu 90 tahun. Apa ni kau yang lalu? Nuh buat apa? Buat reka apa? Tani dia. Dia faham. Tani apa Nuh ni? Tani banyak. 90 tahun tani. Apabila besar molek, ia tebal. Nuh gila. Tane-tane tebal pula dah. Tebal sudah buat perahu sore ya. Tak pocong bukit. Beratlah kau berat mata dah lah. Ya tak percaya. Nuh kata dia tak turut ku Allah Ta'ala nak turun bala. Maka apabila ya buat tu kata-kata kenya ya buat 3 lapis. Tu dia. Panjang dia tu 300 hasta. 300 hasta. Ni kata ahli tarikh lah. Luah dia 30. Luah dia tu apa ni 50 hasta. Tinggi dia 30 hasta. Wak sudah hak bawah suk tok nate. Hak tengah tok orang. Okay. Hak atas suk tu tok para burung-burung. Hak masuk mula-mula sekali kata Ibnu Abbas ialah burung babrak. Babrak ni nok ke hak leh tu better masuk dia segu masuk segu belaka. Masuk segu belaka. Burung pun kalau tak naik tah perahu hari tu, hari tu kalau siapa-siapa tak dok tah perahu, maka benasah bih lah hari tu. Ni tohen nak buat sabak perahu. Padahal kalau tohen nak turun gerung kali gua ni tak boleh mati, tak mati. Tapi nak buat sabak, nak ayat kata kita kena ambil sabak. Nah, ni kita buat ramai-ramai hari ni, haru surga napa ya haru surga. Tapi sabak untuk berpadu we dalam kampung. Payah dah. Nak satu lagi apa payah. Ni nikmat besar ni, kita kena banyak-banyak syukur. Lepas tu kita jaga molek nikmat atau hari ni. Bila kita boleh tahu kata hak ni nikmat besar ketika kita pecah. Kita pecah tahu. Apabila kita pecah belah, timbul bucu tu timbul bucu ni, rasa reno. Kesik. Gi bucu tu demo ni kata hak orang bucu ni. Gi bucu ni kata demo ni. Tak leh nak duduk kita. Ketika tu kita boleh tahu kata nikmat perpaduan kita ni besar. Sebab tu Allah Taala bakit kan, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an. Pergilah dengan agama Allah Ta'ala. Wih kukuh wih molek. Wala tafarroku. Dia jangin fu'ung pecah. Fu'aus dan fu'khazrak. Setelah daripada jadi sedara dah. Nak ayat kata. Nabi tani persadara di antara sahabat ke. Ya wak mu'akah. Abdul Rahman bin Auf. Dengan Sa' Ibnur Rabi'. Lagu mana? Dua orang itu Nabi SAW wak mu'akah. Apa dia wak mu'akah? Apa ni? Sa'd bin Rabi' orang Ansar, orang Madinah.
Sak kata kepada Abdul Rahman, ia kata aku ada harta banyak dalam Madinah ni, aku harta banyak, aku nak wi kepadamu setengah. Ha tu Nabi tanih apa tak tu, aku nak wi kepadamu setengah. Pas aku ada orang tina dua orang ya tu, ada isteri dua orang, mu tengok pilih nak mana. Apa hati dak bejuk tak tu bejuk, eh tak apa hati dak pilih tengok atau nak sore mana. Aku nak cerai lepas tu, lepas edah mu nikah lah. Oh hati tu itu Nabi tanih lagu mana boleh sahabat siapa tak tu tu. Ha ni kita perlu fikir, kita ambil apa ni, kita buat majlis hijrah, kita nak fikir buku-buku ni. Ha inilah ketua-tua kampung kita, patut kita ambil benda inilah tanya kepada ahli kampung kita dan pemuda kita. We kasih, apabila kasih segera mudah buat kerja lepas pada tu, tak nak kecek banyak. We jeling akik belum kening tu tahu dah, akik belum nikah tahu dah kerja. Apabila kita satu ni dalam dah ni, sanggup harta bagi tengah, bini sanggup cegah lagi. Tapi Abdul Rahman bin Auf kata gini lah, aku tak mau hartamu, bini pun tak mau boleh, cari lain pun boleh, aku buat ada rupa juga. Gini lah kata, mu wak gi aku gi di nak gi di pasar, lepas tu aku nak beritahu duit musikit untuk buat nego. Ya Abdul Rahman bin Auf ni orang jadi, orang panggil orang nego besar dah di Mekah. Apabila hijrah pergi kepada Madinah, kain selapung pun tak ada apa-apa kaga. Tapi orang nego ni, ia duduk mana pun, batu yang dimahbih. Ayah kita tengok kedastar. Dah. Ia menego-menego sampai ke kaya, jadi sedega besar di Madinatul Munawwarah. Abdul Rahman bin Auf. Haa, itu dia. Habis. Jadi masa tu dah. Jepuk sikit-sikit sungguh tu. Ha, jepuk tu sikit, jepuk ni sikit. Dah. Kalau masa banyak, kita boleh kecek banyak. Tapi jidah je banyak lagi. Lepas daripada tu, dah kita pergi kepada Nabi Nuh pula dah nak sapa Asura ni. Lepas pada tu, ya aku naik segu-segu-segu-segu likulli zaujain isnai, segu-segu-segu naik kepada bahtera dia. Lepas tu Allah Ta'ala turunkan hujan. Hari ni, kalau siapa tak naik perahu, tak ada jalan dah nak hidup. Mati lebih. Itu dia. Tapi seorang daripada anak dia tak mahu naik perahu. Nama Kanaan. Anak Nabi Nuh ni 4 orang. Nama Sam. Sam ni kata ulama keturunan orang Arab. Orang Arab hak pesing kulit ia putih, capur merah. Jangan orang Arab ni hidung macam. Lepas tu Ham. Ham ni keturunan orang Sudan, orang Afrika, orang Hitam. Tu keturunan Ham. Lepas tu Sam, Ham, Yafid. Yafid ni ketua ni fuak Turki, fuak kok Rom, fuak mak putih ni, fuak mak soleh, mak saleh ni. Fuak tu fuak ketua ni daripada Ham. Kita capur tu bit mana tahu, dia rupik tua putih, tak putih, kuning. Capur fuak ni anak capur baga di antara anak Nabi Nuh ni. Muka Nabi Sam arak-arak yang ngok. Panggil Sam. Lepas tu Ham. Ham ni puak Afrika, kita kelik. Kalau kita sungguh, kita amat duduk Mesir tu, duduk di buuh tu 100 lebih jenisiah. Kalau banyak sekali ialah puak Afrika. Kalau kita sungguh tu, kita sungguh. Burkina Faso. Kita dia tu mata putih. Gigi putih semua. Ya senyum tu tak nampak pun. Nampak gigi so. Mata kadang dia mau tidur merahnya lah. Takut kau tengok. Kita sungguh. Mujur kita tak turun ketua, tak turun ketua ni tu dah kita. Lepas tu puak apa ni, puak Yafid tu puak Turki, puak mak soleh. Kita ni capur 2-3 hari tu dah tu. Kita ni capur dah. Ida kepek, tuah leh. Kulit tak ada putih, tak ada hitam, kuning. Dia panggil kulit kita ni kulit kuning. Capur ke. Seorang daripada anak Nabi Nuh, nama dia Kan'an. Kan'an ni tak mau ikut Nabi Nuh, nak ikut mak dia. Jadi Nabi Nuh, mak dia, apa nak isteri dia tak mau ikut dia. Kata setengahnya isteri dia dua orang, seorang tu tak mau ikut, mak bagi Kan'an tu. Tak mau ikut, tak mau beriman. Neh, patu anak dia heret anak dia juga. Dia mak tak boleh balik ke ya heret anak. Tapi nak cari mak molek Nabi, so penting di mak lagi dah. Mak tu molek. Pas kita orang kata kena tarbiyah bini kita mula-mula sekali. Belum daripada nak tarbiyah anak. Ya anak ni, ya dengar dengan ya tengok, ya banyak buat mengikut ya tengok. Ingat dah. Anak kita ni
hok dengar dengan hok tengok, ya banyak tuguk hok tengok. Tengok mak duk ngepek per tak tuguk mabuk dah. Ah, dia mak kaji semaya ya gitu guk maya. Hok tengok dengan hok dengar ya banyak tuguk hok tengok. Ah, tu budak ya tak tahu apa ya tengok ya buat. Nah. Lepas daripada perahu nak belayar ni, tohai tugung ke air tubik kat dapur dulu. Deh, tohai peretoh tubik kat dapur, tanda-tanda kata nak mari tufan, nak mari bosar, tubik kat dapur. Allah Ta'ala, peretoh langit tugung, pelekoh air yang duduk dalam bumi, kehek air tubik. Langit, lepas air tugung. Brung, naik. Nabi Nuh panggil lah anak yo, hekan anak lah. Rabin, apa ni, hekan anak lah perahu. Naiklah perahu ya bunayyar kam ma'ana wala takum ma'al kafir. Naiklah perahu mu jangan duduk dengan orang kafir, jangan duduk dengan kafir. Anuk kan ang kata reno aku nak naik ta bukit kolah saawi ila jabalin yaksimuni minal ma. Aku nak naik bukit tinggi eh boh tak mari tak gaik pocok bukit ni duk naik duk pakat dengan mek yo. Ah, Nabi Nuh kata, la asimal ya hari ni naik tak bukit pocok panjat tinggi tak ke mana pun tak ada jalan dah, dia tak naik perahu. Hari ni Allah Taala nak mapuh bih. Allah Taala nak nasah bih hak orang tak naik tak perahu. Akesuk gitu. Naik lagi. Mati anak ya hak namo kan asani. Apabila deh naik perahu duk dalam perahu kata-katanya 150 hari. Suk mana? Suk gi bukit judi. Wastawa alal judi. Kawasan mana? Kawasan pada Turki kata ulama. Kawasan pada Turki. Ah, maknanya berhenti perahunya kata ulama hari 10 Muharram. Ba mulai habis bekal le. Ha tu bin Asura. Habis bekal le nak buat lagu mana? Siapa-siapa ada wahai hidup, wa hipo kita hagu. Jadi bubur Asura. Ha ambil situ. Ha, kita pun haru bubur belakang. Ha, jadi bubur Asura tapi supo dak dengan hak Nabi Nuh apa tak tahulah. Nabi Nuh serak dak tahu, nyonyo apa dak tahu. Tapi winamo Asura pun tak apalah, tak supo pun. Winamo supo, bahaya tak supo pun tak apa. Ha tu lebih kurang orang panggil. Nah, orang panggil sejarah marinya bubur surga. Orang mula-mula buat kata ahli tarikh ialah Daulah Utsmaniyah. Nah, kita tak mau peti situ, kita nak ke satu way kita. Kita nak perpadu way dalam kampung. Kita nak tolong-menolong wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, tolong-menolonglah di atas kebajikan. Kita buat gapo-gapo jika ada hadah yang molek, hadah yang dipuji dalam syarak, benda tu boleh halalah. Benda tiap-tiap benda haram ia bersakut dengan niat kita. Kita buat lagu ni, kita buat suga, buat metrika untuk nak padu di dalam kampung kita. Hak tu orang panggil pahala besar. Kadang-kadang kita tak orang panggil tak telitah. Ya pahala besar soal lagi ni, pahala hubung rahim. Pahala besar hubung rahim. Sehingga Nabi kata, siapa-siapa nak wi umur panjang. Lepas tu nak wi rezeki murah. Man sarrahu ayyub sata fi rizkihi wa yusaa fi asarihi falyasil rahimahu. Siapa-siapa nak wi rezeki murah dan nak wi umur panjang, hubunglah silaturahim gimari. Hak ni besar. Sebab tu ulama kata kita buat sahabat-sahabat wi demo jadi hubung gimari tu besar pahala. Dah bukan main-main dah, pahala besar. Ah, dia yang hubung dah, ya mudah dah lah rezeki murah. Nampak cacing dah rezeki murah. Ikut gi lah masuk mak wei. Ha, masuk mak ni. Bawa tu bek masuk kat ni wei. Ha, tu rezeki murah apabila kita kena belaka. Dia balah dak jalan. Mari dah atuk itu. Mari dah dak tu. Atuk itu, atuk itu. Bunyi mutu be atuk itu dah. Ha, dia. Patu umur kita jadi berkat. Sengah kata umur panjang dengan makna umur berkat. Umur hak tu hetaknya tu dah. Patu hak Nabi kata panjang umur, yakni berkat dalam umur dia. Umur dia 40, kalau tu hentak 40, seolah-olah umur dia 100 tahun. Pada pihak boleh wimapa'at kepada masyarakat. Setengah kata, betul tu umur panjang, tapi panjang di sisi ilmillah. Di sisi malaikat tanah 40, tapi di sisi ilmu Allah Ta'ala 50. Apa panjang ukur 50 tu? Haa, sahabatnya hubung silaturrahim. Nah, habis itu. Haa, itulah lebih kurang. Tak ada nak pergi Madinah juga. Kita pergi Madinah boleh pulang naik ayo dah.
Nah, selepas daripada tu, selepas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dia berdakwah dengan cara terai-terai, lepas daripada 3 tahun, 10 tahun dia berdakwah terai-terai. Di situlah banyak orang-orang hok tak ada bakor bekan. Dia panggil tak ada bakor hok hebat dalam Mekah, demo tu kena buat nyanyi satu dah. Ha, termasuk daripada hamba-hamba Sumayyah awal-awal dah ya orang panggil hamba bagi Abu Jahal. Yasir tok laki ya hamba bagi Abu Jahal. Sumayyah kena cocok dengan lembing, kena tikai dengan lembing di parak dia. Dah, Yasir pun kena bunuh. Lepas tu apabila hamba bagi Umayyah kena apa ni, kena tok di tengah panah. Dah, suruh keluar daripada agama, tapi bila tak keluar sama sekali. Kerana apa? Kerana iman yang tetap yang ditani berpuluh-puluh tahun oleh Rasulullah. Dan iman kuat, mari dia buat lagu nak tak gonje dah. Tapi iman kita nak jadi kuat, nak jadi kejar, nak jadi kemah, tak lepas daripada didik ke ambil di halah-halah lagi. Kita didik. Kita banding kata puak-puak kafe kurih sebelum nak jadi Islam yang tak tahu apa, siapa budak. Maka Nabi tani selalu dah. Tani. Kecek bak ime, kecek bak akhlak molek, kecek bak jangan kata kau orang. Nah, kecek ibroh orang dulu-dulu lagu mana, orang tak molek hujung jatuh lagu ni, orang tak molek hujung jatuh lagu ni dalam Quran. 81 surah tu dok kecek bak tu je. Dok kecek bak ime, dok kecek bak suruh kita berakhlak molek. Suruh tawaduk, jangan takabur, suruh sabar, suruh hubung gimari, suruh tolong menolong dalam kebajikan, suruh kasih mesra gimari, yuhibbuhum wa yuhibbuna azillatin alal mu'minin a'izzatin alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'min, takut siapa orang kata lagu mana, teruhkanlah yahjar dari situ. Itu dia. Lepas daripada tu hijrah pergi kepada dah. Belum daripada Nabi nak pergi kepada Madinatul Munawwarah, Nabi letak pen dulu. Muka nak pergi di kampung orang pergi salun dia payah. Nah, dia payah, kena cuba-cuba dulu. Sebab tu mula-mula sekali belum daripada hijrah, Nabi dia tak taktik dia panggil. Dia panggil tak rancangi dulu supaya nak pergi hijrah pergi ni jadi cermelang sungguh. Apabila hijrah pergi ni tak sia-sia. Tu dia, tak ada sia-sia. Lalu itulah mula-mula sekali pada tahun apa ni, lebih kurang tahun yang ke-10 Nabi hijrah pergi kepada mana? Nabi hijrah pergi kepada Taif. Dah. Tahun yang 10 Nabi hijrah pergi kepada Taif. Belum pada tu yo ada orang panggil apa? Yo panggil Nabi buat akad bai'ah dulu. Belum pada bai'ah, Nabi suruh sahabat hijrah pergi kepada Habasah dulu. Pergi tengok terlah-terlah lagi demo dulu. Sebab di Habasah tu ya ada raja hok adi. Pergi Habasah dulu. Klik Habasah. Doa mak bunyi khabar kata orang masuk Islam banyak. Klik tahun yang ke-5. Ai tak ada masuk Islam lagi, Umar seorang masuk. Di pula kali yang kedua tu kira ramai. Lebih kurang kak-kak beratus orang pergi di Habasah. Asyubia lah ni. Habasah Asyubia lah ni. Apabila tapa tahun yang ke-7, apabila fok-fok kafe Mekah ni nampak duk gerak dah, harakat Islam duk bergerak dah, dia buat muka ta'ah. Panggil boycott. Boycott 3 tahun. Mek tahun yang ke-7, 8, 9, 10. Sekat puak Nabi dengan puak-puak Islam, deh, tak muhwi mu'amalat dengan orang luar. Barang makan ni, yang ni jual dia. Nikah kahwin, tolong, yang ni tolong. Kalau tolong, kena. Tak ada apa-apa orang ni. Nah, hak orang tolong aku pergi nusuk-nusuk Allah, nusuk-nusuk Allah. Siapa umur 10 tahun, siapa tahun yang ke-10, lepas tahun ke-10 tu baik daripada kena kepung, di situlah Abu Talib mati kerana dok sakit banyak tahun dalam nunu, tak ada makan ni. Makan pucuk-pucuk kayu, daun-daun kayu, berok tu baik supaya tahi lemung tahi kami. Kata dalam riwayat, supaya ngan tahi tahi bagi kuda, baik bagi unta. Maka apa ni daun-daun kayu. Tahun yang ke-10 deh, apabila lepas pada kepung, matinya Abu Talib. Lepas pada mati Abu Talib 3 hari, mati kekasihnya Khadijah radhiyallahu anha. Apabila mati dua ni, habis dah orang nak menahan deh Nabi sallallahu alaihi wasallam hak luar dah hak dalam ya panggil.
Hak dalam ni Khadijah, nanti daya Nabi. Hak luar ni Abu Talib. Siapa nak masuk tak boleh. Apabila mati dua ni, ah lepas itulah dia panggil Amul Huzni. Selepas tu apabila Allah Taala tengok kekasih dia pun suruh dia tak nak gini, akak naik kepada langit, berlakunya Isra' dan Mi'raj supaya nak daya Nabi. Nak ayat kata kok depanmu akan jadi gini gini gini. Mi tengok siap dah. Ha ni Madinah tempatmu nak ziarah. Ha umatmu akan jadi gini gini gini, nak daya hati Nabi. Ha jadi pengklai kelah Nabi. Bak tu dah kita kiat-kiat nak pergi kok patah-patah teh. Dia jadi hingga sikit eh. Ni kicau mata tak berhenti. Ni lepas waktu surga ni, ha kena kecek dahlah. Nak gimana ni? Pekerja-pekerja hidup teluk milih sehari dua pengklai. Ha, nampak ke tu? Tengok Nabi Isra Mikraj. Nampak kerja berat tak leh nak pergi dah. Allah Taala buat naik sampai ke langit. Naik borok pum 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 naik ke langit. Turun tu, ah ha, kita duk tengok dalam Isra Mikraj tu lah. Duk dengar tu, lebih kurang Nabi klik dakwah pula. Ada geng mula, masuk geng mula, power dah mula. Habis geng dah habis ni. Abu Talib pun mati, Khadijah pun mati, habis geng dah. Moyo Nabi kaligu. Allah Taala awak pergi Isra Mikraj. Awak pergi duk teluk sembilan ni dua hari. Ada geng mula. Klik dakwah pula. Nampi di kepada Musa Haji. Apabila Musa Haji orang Arab ni belum daripada nak datang selai lagi duk wahji semua. Wahji cara yo. Nampi gi selek situ, gi cari kabilah Arab deh. Dakwah kabilah Arab tak ada siapa terima. Tak ada apa terima kabilah Arab. Dia kata kalau mu molek sungguh keluarga mu terima, tak Abu Lahab tak ada terima. Bahkan puak Abu Lahab Abu Jahal tu giduk di tengah jalan. Jalan nak masuk kok kawasan apa orang duk haji tu, gi royak nen. Dalam nak ada ni Muhammad. Muhammad tu menjangit tu turut ya sangat tu. Tak sepenuh mana tu. Ah ya giduk lari ala beledah. Habis tu bapak tu gipak apabila Nabi dakwah dia kata, tengok ni fok-fok keluarga mu saja Abu Lahab ke apa ni. Tak ada turut mu ke Abu. Aku nak turut. Tak ada pia. Cuma Allah Ta'ala tak sia-sia apabila kita kerja agama. Allah Ta'ala bui juga jumpa dengan puak Khazraj ni orang. Jumpa dengan puak Khazraj ni orang. Setengah pada As'ad bin Zararah. Ada mu tu kata, apabila Nabi dakwah puak dia kata, oh, hak ni puak Yahudi. Dah, dukku kita, ya puak Yahudi ni puak ada kita duk di Madinah. Puak Yahudi ya tahu kata akhir zaman akan bakit Nabi. Cuma ya tak tahu kata daripada kabilah orang Arab. Yang makan puak dia. Nah, pah ya kata puak mu, puak Yahudi di Madinah ni, ya duk ku lebel dah puak Madinah pada masa tu. Puak Arab tak tahu puak jahiliah. Dia kata puak mu ni kata turut puak ku, akhir sikit lagi Allah Taala akan bakit seorang Nabi. Nabi tu kuat, aku pun nak perang puak mu. Ah, ya duk ku lebel puak Madinah. Puak Madinah apabila dengar nama gapo, nama Muhammad, hak ni dah puak Yahudi duk ku kita. Ha kita terima lu ya tu. Tak mau di dai puak Yahudi, terima mek lu dah. Ni orang satu puak Khazraj ni terima ambil. Dah terima Islam, masuk Islam siap. Nah, lepas tu dia kata di Madinah tu puak kami duk jadi masalah dengan puak Aus, boleh gak kamu pergi di Madinah tu selesai masalah? Nabi tak apa. Nak pergi selesai masalah. Nabi pergi selesai masalah apabila pergi Madinah tu duk pergi beratus-ratus tahun. Buku uta pergi makan rupuk kawasan demo. Buk pergi makan rupuk kawasan demo, demo ni kerak bibir uta. Oh, lepas kelip. Hak ni murih selalu pergi. Supaya dia mahu tumpul muka ni lah. Orang ni kerap pipi utah. Buku tu pergi beratus-ratus tahun tak jom. Aus dengan Khazraj. Nabi lah gib damai. Nah, apabila boleh ni orang itu, klik. Klik dakwah. Apabila klik dakwah, demo ni pula pergi dakwah. Mari tahun yang ke-10. Nah, mari pula tahun yang ke-10. Ha, demo tu buat pergi apa ke? Buat pergi 12 orang. Boleh 12 orang? Ha, tengok. Tak banyak ni, boleh 12 orang. Hak asal 5 orang, hak baru 7 orang tambah dah. Dah dalam apa ni? 12 orang sat ni, puak Aus ada dah. Puak Aus 9 orang. Dah puak Aus 9 orang boleh. Puak Khazraj 2 orang. Ha 2 orang ni mari dah. Baik dah. Apabila mari pak baiat kali pertama, orang panggil baiat Aqabatul Ula pada tahun yang ke-12. Klik puak ni 12 orang ni Nabi hatta pula dah Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ni orang alim. Orang muda, orang alim, patu orang kaya ke masa duduk di Mekah. Orang kaya. Ya minyak bahu dia ni hak bau sedap sekali. Baju dia hak mahal sekali, tak pakai baju murah-murah. Tapi masa dia hijrah, kain selap punggung. Nabi teriak tadi tengok, ya Allah Mus'ab.
jong tinggal habis sungguh kerana agama Allah Ta'ala. Ha, ning Nabi betul. Sebab itulah orang panggil seorang ahli tarikh, nama dia Michael Hart, orang Amerika. Dia himpung orang yang debe-debe, orang yang berpengaruh dalam sejarah, orang yang ikut banyak sekali 100 orang. Dia bukan orang Islam, tapi dia tak Nabi nama satu. Dia kata tak ada pemimpin orang ikut sungguh-sungguh sanggup mati Muhammad. Tak ada dah. Siapa learning orang yang kasih dia lagi. Kita tak kenal tapi kasih kepada Nabi. Nah, orang kata Nabi tak boleh murid. Ah, dia tanya lah ke mana. Dia tak nama satu. Ah, tu dia. Apabila lepas pada tu, deh, yo hatta Mus'ab bin Umair untuk pergi ngajar puak-puak di Madinah. Hajar Quran, ngajar ilmu. Dia bina dengan ilmu. Sebab tu, muhing ilmu ni. Sebab ni muhing tarikah bina di awal. Awal-awal masuk Islam, bina dengan ilmu. Kau naik, kau naik. Budak kita nak jadi besar, jadi molek, bina di halah-halah ni lah. Sebab tu saya kata, orang muda ni, nisful hadith. Setengah kejayaan, learning setengah kejayaan, duduk di tarikh muda. Setengah lagi, master pay. Tapi dalam masyarakat, Nabi tak siap dah, dia panggil lakkan, petok-petok eh. Nabi kata, laisa minna malam yarham sagirana walam yuwakir haqqa kabirina. Bukan daripada kami, bukan daripada jalan ni manhaj kami, siapa-siapa tak sayangi kepada orang-orang muda. Orang tua, ya tak agak kerja. Tapi orang tua semangat ya kena wikak orang muda. Kasih saya supaya anak bau orang muda ada hati buat kerja. Orang muda yo orang banyak yo panas, tapi yo kena hormat kepada orang tua, jangan lakah sama sekali. Atu Nabi tak siap dah. Kalau kita balik orang muda tak dengar orang tua benci kepada orang muda, tak jaya dah. Sebab Nabi tak nak jaya yo kena lagu tu. Siapa kan Nabi kata siapa-siapa tak buat lagu ni, orang muda tak hormat orang tua. Orang tua tak nyanyi kepada orang, tak saya tak kasih kepada orang muda, bukan daripada kami. Tak jaya bukan pada kami, tu Nabi kata. Ya lepas pada tu, apabila Mus'ab bin Umair gi dakwah belaka. Siapa ke tahun yang ke-13 belum daripada Nabi Nuh hijrah, boleh orang yatim 73 orang, boleh orang tino 2 orang. Puak aus 11 orang, puak khazraq 94 orang. Ha ramalah. Ha lepas pada tu bai'ah, tak mau syirik dengan Allah Taala, bai'ah kata janji nak tolong lagu-lagu mana nak tolong. Ha lepas pada itulah mari izinnya suruh gi hijrah. Bukan mak turun sebab Isra Mikraj, dak hijrah ni benar ni benar besar. Nak bangun ke agama ni ya kena ada taktik, apa taktik perancangi daripada pemimpin Wimolek. Lepas tu kita tak kecek lagi Nabi tak so nak tubik di Mekah pergi pada Madinah tu. Oh panjang tu. Kalau 2 jam tu boleh royak habis. Nak tambah ulak tu bayuk tu. Minta 10 minit nak tambah ulak tu. Ada rasa aku banyak kat depan dah. Ha itulah kesimpulannya. Dah. Hijrah kita boleh ambil pengajaran banyak daripada hijrah. Hijrah hak penting sekali ialah hijrah kita sendiri. Sebab tu Nabi tak akisu apabila kecek bab hijrah, Nabi tak akisu wal muhajir, bermula orang yang hijrah sungguh ti man hajara manahallahu anhu. Siapa-siapa yang tinggal bagi hak tu helare, hak tu hijrah, hak nama satu. Kalau kita duk buat hijrah sokmo-sokmo, duk buat hijrah panggil orang ceramah, kita ni tak ada berubah, tak ada jalan. Hak tu hak besar. Ya semua tu kita dengar. Lepas tu hak kita tak kita nak buat apa? Hijrah diri kita. Ha, orang buka ngajar sejak kita pergi. Ha hijrah dulu tak pergi. Ha rasa nak pergi. Ha itu hijrah. Ha tu hijrah tu. Kerana nak bina mula-mula kita dengar dah. Bina daripada ilmu. Nah, bina daripada ilmu. Ha kerana tohetok sendiri innama yakhsallaha min ibadil ulama. Honyo-sonyo orang takut Allah Taala sungguh tu. Ialah daripada kalangan hamba-hambaku hok jadi orang tahu. Jana bina di tahu mula. Ha kada tu dah. Adalah hok akesu, ha, kita kena pakak hijrah masing-masing daripada kelakuan tak molek kepada molek, daripada malah kepada rajin, daripada tak semaya sunat, hok dok buat dah fardu sunat rajin, daripada tinggal tak dok tak hok fardu wis penuh. Ha tu hok tu nak hijrah hok sungguh ti. Wal muhajir man hajara manahallahu anhu, ingat situ. Nah, aku dah tu saja. Karena ada pokok lagi kat depan ni.
kalau ada salah silap kasar dari tutur kata, dah harap maaf. Kerana mulut ni dia pergi tu kadang-kadang tak boleh nak beri. Pas saya pun orang duduk kat ni juga. Tak mau tak lalu kat tu. Berat saya boleh pergi pikir dia. Masa mau duduk tegur kot. Minta tegur sudah. Saya pergi pikir pasal dia. Dah kita yang ni jadi supaya dengan duri kemih. Duri kemih lah guna duri kemih. Tek sikit ya. Konyo. Tak boleh tek langsung. Pas nak gue degih lagu mana tak boleh tek. So tek sikit. Duri kemih. Atau ulama kata orang tua kata kita jangan menjadi sepuluh duit kemih. Hak kena, ha kita fikir. Jangan tut atas orang, kita tut kita sendiri. Mok-mok bangga kerana kamu sakit perut, jangan tut atau makan nasi ketam. Tut atau aku makan bersuka banyak. Kau dah tu dulu lah. Aku lukau lihazah wa astaghfirullahaladzim alihwalakum. Wa ufawidu amri ilallah. Innallah basirun bil'ibad. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم جمعنا هذا جمع المرحومة وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعلنا ولا حولنا ولا بيننا شقيا ولا محروما اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين.